Seorang lelaki warga asing menerima padah apabila basikal yang ditunggangnya dilanggar oleh sebuah kenderaan. Kejadian berlaku di sebuah persimpangan lampu isyarat. Ketika kejadian, lelaki tersebut dilihat mengayuh basikalnya tanpa mempedulikan lampu isyarat dan juga kenderaan lain yang berada di atas jalan raya. Akibat daripada kecuaiannya sendiri, akhirnya penunggang basikal warga asing ini telah dirempuh oleh sebuah kenderaan.